Ada orang tanya saya, "Bang, kalau nak start main camping, barang apa yang saya perlu standby? Apa yang saya perlukan untuk pergi camping?" Barang camping ni kita boleh bawa satu pisau saja atau satu lori pun boleh. Disebabkan saya punya camping ni bukan style bushcraft, maka saya nak share kelengkapan persediaan camping yang sesuai ikut saya. Dan cara saya ni saya rasa agak sesuai untuk beginner yang baru nak kenal tentang dunia camping. Yang pertama, untuk camping biasanya kita kena ada kemah standard, tent kemah. Contoh ini. Ini satu kemah yang saiz dia dalam 3-4 orang macam tu. Ni saya pakai ni kemah daripada Tahan, Wiglander 4. Ni dia orang belanja saya sebelum ni lah. Disebabkan ni jenis pop-up tent punya, barang dalam ni tak banyak. Tengok ada kemah kita, lepas tu ada penutup atas dia ni. Ni nak bagi airflow dia cun, dan kita ada dia punya pancang, tali dan pancang. Ni tali dan dia akan bagi pancang dia. Pancang ni dia pakai yang simple punya pancang lah. Pancang macam ni kat tanah okey, tapi kalau kat pasir dia kurang sikit. Kemah macam ni kita akan panggil satu layer punya kemah. Maksudnya kalau hujan, anda kata hujan, direct kemah kita yang kita tidur duduk dalam tu akan direct kena air. Kalau dua layer punya kemah, dia ada satu yang kemah dalam dia, inner dia, lepas tu dia ada satu lagi yang kita tutup dekat luar. Tu dua layer. Kalau dua layer tu biasanya kita confident sikit kalau hujan. Tak payah tutup atas pun kita confident. Kalau yang macam satu layer macam ni, kita kena ada fly sheet. Kita kena tutup atas. Wajib kalau kita nak camping, set up camping kita pada masa hujan. Kalau tak rasa tak hujan tak ada masalah. Tapi bila hujan, wajib pakai fly sheet tutup atas dia. Sebab dia ada satu layer je. Adakah saya selalu bawa kemah yang ini kalau pergi camping? Jawapannya tak. Saya biasanya buat kemah macam ni untuk jadi backup saja. Sebab kemah ni tak tinggi sangat. Saya kalau camping, sebab saya punya style camping, sebab dia depend tau pada orang punya style camping. Kalau saya bujang mungkin saya tak ada masalah pakai kemah macam ni. Tapi bila saya ada family, kalau camping je saya akan bawa saya punya wife, anak, baby semua kan. Saya nak kemah yang besar. Kemah yang memang betul-betul luas, boleh letak katil saiz queen punya katil dalam tu. Lepas tu pula saya nak ada ketinggian kemah tu boleh solat. Itu saya punya target kalau saya pergi camping. Senang nak solat dalam kemah, tukar baju dalam kemah. Wife saya pun senang nak solat dalam kemah. Kalau saya laki, kita boleh lagi solat bentang sejarah tepi luar tu. Kalau perempuan dia tak selesa sangat. Jadi pilihan kemah biasanya saya akan pakai ni. Ini. Ni kemah saya. Biasanya pakai kemah unta. Ni agak popular lah kemah ni. Ini tak silap saya yang large punya kot. Bila kita dah ada kemah tadi, ada dua benda penting dekat kemah ni. Pertama, kita kena lindung dekat bawah dia, permukaan bawah kemah. Dan kedua, kita kena lindung permukaan atas kemah. Untuk bawah kemah ni, lapisan yang kita letak bawah kemah, kita panggil ground sheet. Yang ini. Ground sheet ni dia macam canvas yang tebal, di mana kita akan alas kita punya kemah. Ada orang jadikan fly sheet tapi nanti dia akan bising dan berat. Ground sheet ni biasanya kita akan beli ikut saiz kemah kita. Jangan beli ground sheet yang lebih kecil daripada kemah. Paling cun biasanya orang akan beli ground sheet ni cun-cun sama saiz dengan kemah. Contoh kita tengok ukur kemah kita bila dah buka dalam maybe 5 kaki kali 6 kaki contohlah. 5 kali 6 ke 6 kali 6 kaki. Besar lagi 8 kali 8 kaki ke apa kan. Contohnya kita akan pakai ground sheet kita sama saiz. Sebab ground sheet ni kita akan letak bawah kemah supaya kemah kita tadi, ni kemah kita, bawah dia tu tak koyak. Ada benda yang menjaga permukaan lantai kemah kita. Sebab tu kita pakai ground sheet. Selain daripada dia lindung daripada koyak, dia lindung daripada air hujan. Kalau hujan bertakung kan, tak adalah air tu masuk direct kena kita punya bawah kemah kita. Akan ni dulu. Kalau ada binatang lipan ke apa kan, benda ni bila kita dah bentang kembang besar, kurang risiko dia. Tak adalah direct access lipan ke apa, binatang semut ke apa direct masuk kat kemah kita. Tak. Dia akan lalu, maybe dia akan lalu bawah kita punya canvas ni, kita punya ground sheet. Ini ground sheet. Satu lagi kita ada dia punya fly sheet. Ni fly sheet. Fly sheet akan jauh lebih nipis dan ringan berbanding kita punya ground sheet. Ground sheet ni nampak ni, tebal kan. Sebab kita nak tahan, kita akan duduk alas kemah kita. Dan kalau fly sheet biasanya dia akan ada part yang reflektif untuk halang cahaya matahari. Fly sheet ni tu pula lah saiz dia. Ada orang yang nak lagi besar daripada dia punya kemah, boleh, tak ada masalah. Saya pun pakai lagi besar daripada kemah saya biasanya. Dan ada yang tak perlu besar sangat sebab dia confident dengan kemah dia punya kemampuan untuk menghalang air hujan daripada masuk. So dia akan pakai fly sheet ni dekat bahagian yang bagi dia rasa kritikal saja.
maybe dekat bahagian pintu masuk, area pintu masuk kita punya kemah ke apa. Ikutlah kita rasa mana yang lebih relevan untuk kita punya case. Okay, settle. Bila dah ada kemah, kita ada fly sheet, kita ada ground sheet, kita kena ready tali dan juga pancang lebih. Ni contoh beg tali saya dah siap awal dah. Kalau macam ni saya ada segulung standby besar banyak tali ni, dan yang tali paracord saya akan dah ikat awal-awal ikut saiz kepanjangan yang saya nak. Bila awal-awal dah ready tali macam ni, masa camping nanti senang nak pasang. Okey, ni saya punya pancang, saya akan pakai pancang macam ni favourite saya lah. Dia kuat, dekat tempat berpasir pun tak ada masalah pakai pancang macam ni berbanding yang besi satu tu je. Okay, dan satu lagi tali saya ada pakai tali microcord macam ni. Tali microcord ni sesuai untuk kita ikat benda yang halus-halus yang kecil-kecil. Tali yang saya prefer guna biasanya tali paracord lah. Ni paracord yang ni. Sebab dia banyak. Dia kuat, dia reliable, dan paling best bagi saya adalah dia cool sikit bila pakai paracord ni. Bukan cool sebab apa? Cool, saya suka main dengan bila camping kan, aktiviti yang menarik bagi saya lah masa camping ni adalah kita main dengan tali. Kita ikat sana ikat sini, cari solusi. Contoh kita kita punya campsite kat sini, kita dah pilih pot ni nak pasang kemah, kita akan rancang macam mana kita nak pasang fly sheet, mana kita nak cocok pancang, mana kita nak ikat itu, mana nak ikat ini. Jadi kita akan agak banyak bermain dengan tali. Bila pakai paracord ni senang nak main ikat-ikat. Nak ikat sana, ikat sini, macam-macam lah jenis ikatan, purusik lah itu ini. Kita masuk kat belakang pokok, cari ikat macam-macam, kita boleh eksperimen, sedap. Dia ikat sedap, nak cabut ikatan pun sedap, nak gulung pun sedap juga. Compare dengan tali macam rapia ke apa kan, leceh. Tali rapia, tali yang keras macam ni, dia lebih murah tapi leceh sikit. Biasa kadang orang dah pakai tali macam ni, yang jenis bukan paracord ni, sekali dia pakai tali, dah guna, dia potong, dia buang dalam bazir. Kalau paracord biasanya kita akan guna balik, tapi dia cost sikit lah harga tali paracord ni. Okay, settle bab tali. Sekarang nak tidur pula, kita kena ada tilam. Tilam ni angin ada, yang jenis span pun ada juga. Untuk saya, tidur memang kena pakai tilam angin. Kalau tak, saya tak selesa nak tidur. Saya nak camping ni aktiviti yang bagi saya aktiviti yang tenang, relax. Sebab saya bukan jenis camping yang style macam bushcraft, adventure gila-gila, bukan. Saya camping yang santai, ada adventure sikit sebab saya bawa family saya. Kalau saya tidur seorang-seorang, saya akan pakai tilam angin yang untuk single macam ni. Ini tiup pakai mulut je tak ada masalah. Ada macam-macam brand lah. Yang ini saya pakai Nature Hike punya. Kalau kita rasa macam leceh nak pakai tilam angin macam ni, kita boleh pakai tilam yang jenis macam ni. Dia bukanlah tilam, dia macam lapisan yang span tebal-tebal sikit lah. Tak adalah tebal sangat, tapi boleh lah. Saya kalau pergi camping, saya akan bawa tilam angin juga. Ini pun saya akan bawa juga. Ini macam kalau saya nak baring dekat luar, saya nak baring kat luar, bentang kat lantai, yang kat tepi tanah-tanah tu kan, saya letak ni, saya tu baring situ. Itu kalau saya nak baring kat luar lah. Tapi kalau dalam kemah, saya nak proper tilam angin. Kalau single boleh pakai macam ini. Tapi kalau nak bawa family, beli je yang tilam angin size queen tu, 100 lebih tak silap saya lah. Macam ni ni besar tilam ni. Ini queen size. Tapi bila bawa kena fikirlah, angin tu ada tiup pakai mulut dah, kena pakai pump. Dia punya space pun makan ruang banyak. Bila ada tilam, biasanya kita akan ada satu lagi, iaitu sleeping bag. Macam ni. Yang ni saya pakai tahan punya sleeping bag. Dia nak kata penting, depend juga. Ada yang orang tak perlukan sleeping bag, dia tidur gitu saja. Kalau macam saya lebih pentingkan tilam berbanding sleeping bag. Sebab sleeping bag ni hanyalah selimut yang ada zip. Senang cerita, dia mudahkan tu lah, selimut yang ada zip. Macam bag tapi dia ada zip. Sekejap saya buka. Saya boleh buka flat habis. Okay, buka habis. Dah settle. Sekejap, belakang sikit. Dia jadi selimut je. Selimut untuk seorang, boleh lah. Kalau tanya saya, adakah selesa tidur pakai sleeping bag? Jawapan saya adalah not bad. Not bad, dia punya sedap dia. Boleh lah. Biasanya saya akan pakai sleeping bag ni dengan anak saya. Saya tak pakai bentuk bag ni, saya akan buka jadikan selimut. Tapi kalau nak compare antara sleeping bag dengan selimut, saya prefer sleeping bag. Sebab kalau kita buat selimut kadang tebal. Kalau pakai selimut any pace, dia macam tak efektif pula kalau dekat tempat perkemahan tu sejuk. Kalau pakai sleeping bag ni, dia jimat ruang sebab kecil je bag dia, tapi dia selesa. Berbanding kalau kita bawa selimut tebal-tebal, selesa tapi terlalu makan banyak ruang. Kalau pakai selimut nipis pula, tak cukup sebab nanti terlalu sejuk. Okay, settle sleeping bag.
Kalau bantal tu depend lah. Ada orang yang nak bawa bantal. Ada bantal angin. Saya ada juga bantal angin sini. Ini bantal angin, tiup saja nanti dia akan jadi bantal. Saya beli banyak agak lah saya beli. Saya ada dalam 10 bantal macam ni. Tapi kalau nak kata selesa tu, dia tak adalah selesa sangat bantal angin macam ni. Saya prefer lagi kalau baju, saya ambil baju saya masuk dalam beg. Kalau saya contoh sleeping bag saya kan, saya masukkan baju dalam sleeping bag, saya jadikan tu bantal. Saya lagi sedap pakai bantal macam tu berbanding pakai bantal angin. Tak tahu lah, saya tak selesa pakai bantal angin. Sekarang kita masuk bab lampu. Nampak ni banyak lampu saya. Untuk lampu, kalau tanya saya, 2 lampu dah cukup. Kalau tanya saya lah, satu lampu jenis yang lantern, yang jenis boleh besar sikit, orang nampak kalau kita buka tu boleh terangkan satu tempat tu. Satu lantern. Satu lagi boleh pakai lampu sulur macam biasa. Saya ni pakai yang OLED punya sebab dia orang banyak sponsor saya. Jadi bila saya ada banyak pilihan ni, saya bawa je lah sebab saya nak main dengan anak saya, main lampu. Tapi kalau sejujurnya tanya saya, pakai lampu handphone pun tak ada masalah. Sebab kita bukan nak guna lampu banyak sangat. Kalau kita malam kita memang nak rehat, tak ambil port sangat, gelap gelita pun tak ada masalah. Sebab kalau pergi campsite yang berbayar, biasanya dah cukup terang situ. Bukan cukup terang, sampai terlebih terang, sampai saya tak suka. Saya tak enjoy sebab lampu tu kuat sangat. Saya suka tidur tempat gelap-gelap. Ni sampai dalam kemah saya tu boleh nampak saya punya tangan, boleh nampak wife saya, anak saya. Tak best sangat. Bila orang jalan nampak bayang dia kuat kena kat kemah kita kan. Tu saya tak suka. Tapi rasa selamat lah bila campsite kita tu terang. Tapi kalau campsite tu gelap, ataupun memang betul-betul kita duduk tengah-tengah hutan, tepi-tepi sungai yang tak ada guard ke apa kan, itu pun kalau boleh kita tak pasang lampu kuat sangat. Untuk safety sebenarnya, kita tak pasang lampu kuat sangat kat kita punya kemah kita. Sebab takut serangga datang, binatang tertarik kan. Kita tak, kalau boleh tak nak macam tu. Kita boleh pasang lampu tu jauh sikit. Itulah kalau tanya saya, pakai handphone ni, lampu handphone belakang ni kan ada lampu, cukup dah untuk emergency nak guna tengok itu ini. Bagi saya okey dah. Tapi kalau nak lampu juga, satu lantern, okey, macam ni lantern yang boleh nampak besar sikit kan. Satu lagi jenis yang lampu sulur. Yang lantern macam ni ada yang harga RM10, RM40 pun dah boleh dapat. Sama macam torchlight. Torchlight ada yang rechargeable, RM15 pun dah boleh dapat. Tak ada masalah nak guna. Kalau macam saya ni beratus lah sebab orang sponsor, tu cerita lain. Tapi kalau saya nak guna sendiri, saya beli yang RM20, RM30 sahaja. Bila lampu dah settle, kira kemah kita tu dah perfect lah tu. Bagi saya dah cukup okey dah tu, tak ada masalah sangat. Kita masuk pula ke topik pisau. Antara pisau dengan lampu, mana lebih kritikal? Jawapannya adalah pisau. Pisau adalah antara tools paling penting untuk survival masa kita kat luar. Saya biasanya akan spend dalam RM200-300 untuk pisau ataupun parang yang elok untuk aktiviti luar. Pisau ataupun parang untuk camping, untuk outdoor punya aktiviti, kita tak boleh samakan dengan pisau kat dapur ataupun parang kat dapur. Berbeza. Saya dah buat video pasal perbezaan pisau mahal, pisau murah. Boleh tengok kat situ. Tapi nak senang cerita, pisau kat rumah ni biasanya harga dia tak mahal sangat dan dia tak kuat. Dia senang asah tapi senang tumpul. Kalau kita pergi bawa pisau macam ni, pergi camping, baru ketuk kayu sikit, dah bengkok-bengkok besi dia ni. Baru kita buat feather stick ke apa, dah tumpul. Kalau macam pisau ataupun parang yang khas untuk aktiviti outdoor, dia punya edge retention dia lama. Lepas tu kalau macam kalau ini model Kershaw Cam 10 tak silap saya, yang ini agak popular ke lah untuk orang camping. Jadi bila kita mengetuk, kita mencantas pokok ke apa, nak belah kayu, lepas tu hammer lagi ketuk-ketuk atas tu, tak ada masalah. Berbanding pisau dapur, kita nak potong kayu contoh, letak sini, kita ambil kayu lain, ketuk-ketuk, belakang dah berkemek-kemek dah. Jadi kalau nak pergi camping, jangan pakai pisau dapur. Pakai pisau yang khas untuk camping. So harga dia memang akan mahal sikit lah. Itu yang saya kata, kalau nak spend lebih sikit, lebih pada pisau. Sebab pisau macam ni, Moranif ni pun agak okey lah, kira beginner tapi cun. Pisau memang agak kritikal kalau kita pergi camping berbanding dengan lampu. Lampu pakai murah, still hidup lampu tu. Tapi kalau pisau pakai murah, guna berapa kali, dah pisau tu dah tak ada function sangat dah. Dah tumpul habis, kadang patah, bengkok. Lagi nanya camping, okay? Bab pisau ni, kalau bonus nak mudah, contoh kita nak cari kayu api kan, pakai parang ni okey, tak ada masalah. Tapi kalau nak mudah lagi, beli ni. Belilah gergaji yang boleh lipat ni, kecil je.
Gergaji kecil ni bila kita cari kayu api memang sangat memudahkan kerja kita. Berbanding kalau pakai parang ataupun kapak, lenguh tangan. Just lipat dan selitkan beg camping. Senang. Settle bak pisau, sekarang nak hidupkan api. Hidup api ni ada macam-macam cara. Simple, bawa je lighter. Senang, bawa je lighter, ikutlah. Saya ada banyak dekat beg sandang camping saya ada lighter. Dekat saya punya beg pakai baju pun ada lighter. Saya punya dalam bekas makanan ada lighter. Kat kereta saya ada lighter. Lighter saya memang bersepah. Senang nak jumpa lighter. Kalau nak hidupkan api memang sangat-sangat senang. Nak lepak depan campfire kena hidupkan api. Kalau nak masak air kena hidupkan api. Nak masak nasi kena hidupkan api. Kalau kita pakai dapur tak ada masalah. Tapi bila kata camping ni, prefer pakai api lah. Sebab tu lighter saya bersepah. Tapi kalau boleh, saya tak nak hidupkan api guna lighter. Aktiviti tu tak berapa fun sangat kalau hidupkan api guna lighter. Saya biasanya akan gunakan ferro rod. Cara guna ferro rod ni saya dah buat dalam video saya sebelum ni, lama dulu. Gesek-gesek dia keluar percikan api. Senang, simple. Saya akan standby juga dapur buten sebab bukan kita boleh guna kayu api sentiasa. Sebab ada kadang tapak kemah yang kita tak boleh gunakan kayu api. Dan kadang-kadang hujan. Tu je saya akan standby satu set buten punya gas. Sama ada yang besar macam ni ataupun kecil tadi tu. Lepas tu dia punya gas ni bawa lah standby 1-2 lebih. Bila ada dapur, for sure kita akan ada peralatan masak. Macam yang saya pakai ni, yang satu set punya. Memang bersepah kalau pergi kedai outdoor ke apa kan, dia akan jual yang macam ni. Yang ada kuali, ada periuk, lepas tu kita ada ceret. Macam ni, senang, compact. Kita boleh masak air, kita boleh masak nasi, kita boleh masak lauk. Lepas settle masak, bawa lah cawan dan pinggan. Ikutlah. Yang penting bawa yang lasak punya, jangan pakai yang kaca. Itu naya bawa camping benda tu. Bila masak tu nak ada perasa-perasa, bawa lah beg untuk barang memasak pula. Kita boleh simpan dalam beg kecil je. Tapi saya pakai ni yang khas untuk camping lah. Saja nak mengedik kan, saya cari yang khas ada kompartmen-kompartmen. Macam ni boleh letak minyak, letak kicap, letak sos semua. Perencah semua letak satu tempat. Senang nak manage. Kalau campur-campur dalam satu bekas, masa camping serabut. Nak kemas pun leceh nanti. Lepas tu ready lah barang-barang essential lain macam ubat nyamuk. Kadang saya pakai, kadang saya tak pakai. Kalau tempat tu banyak nyamuk, saya pakai. Kalau saya rasa macam tak ada banyak sangat nyamuk, saya abaikan je. Plastik sampah, air, bawa air. Apa lagi nak bawa? Kipas untuk tidur selesa. Dan power bank. Power bank ni depend. Kalau kita rasa tak perlu, tapi kalau biasa orang yang dah selalu camping, diorang memang sangat-sangat perlukan power bank. Sebab orang nak main handphone, nak guna untuk cas lampu, untuk kipas ni kan. Biasanya orang perlukan power bank. Power bank ni payah sikit nak cakap. Sebab power bank mahal kalau kita beli yang komersial punya. Kalau macam ni pun dah dekat 1000 lah. 8 ni dah 700 ke 1000 macam tu lah. Kalau tanya saya nak beli power bank yang besar ataupun DIY, tak perlu ada AC, cukup output 12 volt, ada banyak port USB untuk charge, settle. Lepas tu boleh lah charging guna solar panel. Itu kira cukup lah tu. Tak perlu AC. AC ni kadang power AC buatkan first tak sesuai kita gunakan AC, membazir elektrik. Sebab akan ada power loss guna AC ni. Walaupun kita tak guna power tu, kita on saja dah ada power loss. Tak nak. Kita nak jimat, kita nak optimumkan penggunaan tenaga masa kita dalam hutan. Ada banyak barang lain kita boleh bawa, tapi tu lebih pada keselesaan kita. Yang penting bagi saya yang saya dah share tadi. Video ni disponsor oleh Baju Buy. Ni baju Berani Buat, JC Berani Buat yang baru. Bawah tu ada putih-putih logo tu kan. Tu atas dia ada logo saya. Alright. Boleh dapatkan, ini pre-order lah sekarang. Tapi kalau nak dapatkan baju-baju lain dekat Baju Buy, dia akan ada bagi promo code. Boleh gunakan promo code kat atas ni, pergi beli kat website diorang. Akan dapat diskaun dalam RM10 tak silap saya lah. bajubuy.com. itu je. Saya harap saya punya perkongsian ni bermanfaat. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe YouTube Berani Buat. Saya Muhammad Syafiq. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Nak ke rumah balik.